itu basi. Adalah penggerak kepada pertumbuhan ekonomi negara kerana 74% hasil kedaratan negara tertumpu di bandar. Di Malaysia, pembangunan ekonomi banyak tertumpu di kawasan bandar yang terletak dalam konvasi dan pembangunan bandar perlu dirancang bagi mengelakkan persaingan antara bandar dan mendapatkan faedah ekonomi optimum dapat diselaraskan. Antara faktor konvasi berlaku di Kuala Lumpur termasuklah pembangunan ekonomi, pertumbuhan penduduk, tarikan pelancongan, pusat pengetahuan dan kemudahan sosial. Dan daripada proses konvasi Kuala Lumpur dapat dilihat dari segi kekal positif dan juga kekal negatif. Berikut merupakan langkah yang telah dilaksanakan oleh kerajaan dalam strategi makro pemerintahan bagi ekonomi negara. Kesimpulan bagi Bandar Konvensi Kuala Lumpur.